Saya telah banyak bincangkan tentang kepentingan hemoglobin dalam sel darah merah kita. Jadi sekarang kita akan lakukan video tentang hemoglobin pula kerana satu, ianya penting. Dan juga ini akan menerangkan bagaimana hemoglobin tahu bilakah masanya untuk mereka mengambil oksigen dan juga bilakah masanya untuk mereka membebaskan oksigen. Jadi, di sini ialah gambar rajah protein hemoglobin. Biar saya tuliskannya, hemoglobin. Dan ianya diperbuat daripada empat rantai asid amino. Dan ini adalah salah satu daripadanya. Itu pula yang lagi dua dan ia kelihatan seperti riben yang bergulung. Jika anda bayangkan, ianya ada sekelompok molekul dan asid amino dan ianya bergulung seperti itu. Jadi, ini menunjukkan bentuk rupanya. Dan dalam setiap rantaian ini, kita ada kumpulan heme yang berwarna hijau ini ya. Dan inilah dari mana kita dapat perkataan heme dari hemoglobin. Dan kita ada empat kumpulan heme dan perkataan globin pula menerangkan struktur protein iaitu empat rantai peptida. Sekarang, kumpulan heme ini adalah sebenarnya struktur porphyrin. Dan jika anda lihat dalam video tentang klorofil, anda pasti akan ingat tentang struktur porphyrin. Di mana di tengah klorofil kita ada ion magnesium. Tapi, di bahagian tengah hemoglobin kita ada ion besi dan di sinilah oksigen terikat. Jadi untuk hemoglobin kita ada empat tempat pengikatan utama oksigen. Yang, yang di sini, di sini, sedikit di belakang, di situ dan di sini. Oksigen akan terikat dengan elok di sini. Tapi hemoglobin mempunyai beberapa ciri yang membuatkannya sesuai untuk mengikat oksigen dan juga membebaskannya bila perlu. Jadi ia mempunyai apa yang dipanggil pengikatan kooperasi. Pengikatan kooperasi. Dan ini ialah prinsip di mana apabila ia mengikat oksigen, katakan satu molekul oksigen terikat di situ. Ia akan mengubah bentuknya supaya tempat pengikatan lain akan lebih mudah untuk mengikat oksigen jadi satu peningkatan akan memudahkan pengikatan yang lain. Anda mungkin berkata, okey, ini membuatkannya penerima oksigen yang baik apabila ia bergerak melalui kapilari pulmonari dan oksigen meresap dari alveoli. Jadi, ia memudahkannya untuk mengambil oksigen. Tapi, bagaimana ia tahu Bilakah masanya untuk bebaskan oksigen? Dan ini adalah soalan yang baik. Hemoglobin tidak mempunyai mata ataupun sistem GPS yang memberitahunya bahawa lelaki ini sedang berlari dan menghasilkan banyak karbon dioksida dalam kapilari dan dia perlukan banyak oksigen dalam kapilari kakinya. Maka ianya tidak tahu yang oksigen perlu dibebaskan di bahagian kaki. Bagaimana hemoglobin tahu untuk bebaskan oksigen di sini? Dan ini ialah produk sampingan yang dipanggil perencatan allosteric. Hmm. Bunyinya sungguh futuristik bukan? Tapi konsep sebenarnya adalah mudah. Bila kita bercakap tentang allosteric, ia sering menggunakan konteks enzim di mana asasnya ialah pengikatan. Allo bermaksud lain, jadi ini bermaksud kita mengikat ke bahagian lain protein atau enzim dan uh, enzim adalah protein dan ini mempengaruhi kebolehan protein atau enzim untuk melakukan perkara seperti biasa. Jadi hemoglobin direncatkan secara allosteric oleh karbon dioksida dan juga proton. Jadi karbon dioksida boleh mengikat ke bahagian lain hemoglobin dan juga proton. Jadi ingat. Keasidan bermaksud ke proton yang tinggi. Jadi jika anda berada dalam persekitaran berasid, proton boleh meningkat. Mari saya lukis proton dalam warna merah jambu. Proton yang terdiri dari hidrogen tanpa elektron boleh meningkat kepada bahagian tertentu protein dan membuatkannya suka untuk menyimpan oksigen. Jadi dalam persekitaran yang mempunyai banyak karbon dioksida atau berasid, ini akan membuatkan oksigen dibebaskan. Dan secara kebetulan ini adalah masa yang sesuai untuk membebaskan oksigen. Mari kita pergi semula kepada lelaki yang sedang berlari tadi. Terdapat banyak aktiviti di dalam sel di bahagian kakinya dan sel ini akan membebaskan banyak karbon dioksida ke dalam kapilari. Dan pada detik itu ia bergerak dari arteri ke vena dan memerlukan banyak oksigen iaitu merupakan masa yang sesuai untuk hemoglobin membebaskan oksigen. Jadi ianya adalah bagus untuk hemoglobin direncat secara allosteric oleh karbon dioksida. Hemokamula membebaskan oksigen di tempat di mana oksigen diperlukan. Anda mungkin berkata bagaimana persekitaran berasid ini boleh mempengaruhinya? Okey. Kebanyakan karbon dioksida adalah sebenarnya terpisah. Ia akan pergi ke dalam plasma tapi akan ditukarkan ke de ke dalam bentuk asid karbonik saya akan tuliskan sedikit formula di sini. Jadi, jika anda ada sedikit CO2 atau CO2 dan campurkannya dengan air, uh, maksud saya kebanyakan darah kita, iaitu plasma adalah air. Jadi, anda ambil karbon dioksida campurkan dengan air dengan, dengan kehadiran enzim yang wujud dalam sel darah merah. Ini dipanggil carbonic anhydrase. Carbonic anhydrase. Satu reaksi akan berlaku dan akhirnya kita akan ada asid karbonik. Kita ada H2CO3. Kita akan ada 3 oksigen, 2 hidrogen dan 1 karbon. Ia dipanggil asid karbonik kerana ia membebaskan proton hidrogen dengan mudah di mana asid akan terpisah menjadi konjugasi asas dan hidrogen dengan mudah. Jadi Asid karbonik akan terpisah dengan mudah dan jika tanda-tanda saintifik ini memeningkan anda, anda boleh lihat dengan lebih lanjut dalam video kimia tentang pemisahan asid dan keseimbangan reaksi. Tapi apa yang penting ialah asid karbonik akan membebaskan salah satu hidrogennya, tapi cuma proton, dan ia akan simpan elektron hidrogen itu. Jadi kita akan ada satu hidrogen proton tambah sebab kita sudah bebaskan satu daripadanya dan ini sebenarnya ialah ion bikarbonat dan sebab ia hanya lepaskan proton dan simpan elektronnya ia akan ada tanda negatif jadi di sini kita ada keseimbangan yang neutral jadi jika kita berada dalam kapilari di bahagian kaki ha, mari kita gunakan warna yang neutral jadi ini ialah kapilari kaki kita dan kita hanya zoom kepada satu bahagian kapilari ini dan di sini kita ada sekumpulan otot yang menghasilkan banyak karbon dioksida dan otot-otot ini memerlukan oksigen jadi apa yang akan berlaku okey kita ada sel darah merah yang bergerak di sini apa yang menarik ialah diameter sel darah merah adalah 25 peratus lebih besar dari kapilari terkecil jadi ianya akan diperah apabila melalui kapilari kecil ini. Dan ini dipercayai membantu menyebabkannya membebaskan oksigen yang ada di dalamnya. Jadi kita ada sel darah merah di sini, ia akan melalui kapilari di sini dan ia ada sekumpulan hemoglobin. Setiap sel darah merah mempunyai 270 juta protein hemoglobin. Dan jika anda Jumlahkan kesemua hemoglobin di dalam badan kita ia adalah sangat banyak kerana kita ada 20 hingga 30 trilion sel darah merah. Dan setiap dari 20 hingga 30 trilion sel darah merah ini mempunyai 270 juta protein hemoglobin di dalamnya. Jadi kita ada banyak hemoglobin. Dan 25% Sel dalam badan kita terdiri dari sel darah merah. Dan kita ada lebih kurang 100 trilion sel dalam badan kita. Menakjubkan kan? Okey, kita ada 270 juta partikel atau protein hemoglobin dalam setiap sel darah merah. Dan kerana inilah sel darah merah akan menanggalkan nukleusnya untuk mencipta tempat bagi sel hemoglobin ini. Mereka akan membawa oksigen. Dan di sini ialah arteri bukan? Ianya datang dari jantung dan sel darah merah akan menuju ke arah situ dan kemudian membebaskan oksigen dan ini kemudiannya akan menjadi vena. Sekarang, apa yang akan terjadi ialah kita abang dioksida yang berkepekatan tinggi di dalam sel otot. Melalui cerun peresapan, biasa saya gunakan warna lain, Uh, ia akan tiba di dalam plasma darah dan sesetengah darinya akan melalui membran ke dalam sel darah merah. Dan di dalam sel darah merah kita ada anhydrase karbonik. Anhydrase karbonik yang menyebabkan karbon dioksida terpisah menjadi asid karbonik yang akan membebaskan proton. Seperti yang kita telah lihat, ya, yeah, Proton ini akan secara elosterik merencat pengambilan oksigen oleh hemoglobin. Jadi proton dan juga karbon dioksida yang tidak bereaksi ini akan terikat ke bahagian berbeza dan merencat hemoglobin secara alosterik. Jadi akan terikat kepada bahagian lain dan ini akan mengubah bentuk protein hemoglobin secukupnya supaya ia tidak boleh menyimpan oksigen dan mula membebaskannya. Dan kita ada katakan tadi tentang pengikatan kooperasi. Tapi, di sini perkara yang sebaku. Bila kita mula membebaskan oksigen, ia akan menjadi lebih suka untuk menyimpan oksigen lain. Jadi, kesemua oksigen akan dibebaskan. Dan pada saya, mekanisme ini adalah amat bijak kerana oksigen akan dibebaskan di tempat yang sepatutnya. Ia tidak akan membebaskan oksigen disebabkan ia berada dalam vena kerana ini akan membuatkannya bebaskan oksigen di seluruh badan. Sistem ini di mana ianya direncat secara elastik oleh karbon dioksida dan persekitaran berasid akan membolehkannya untuk membebaskan oksigen di tempat oksigen diperlukan iaitu di mana banyak terdapat karbon dioksida di mana respirasi berlaku pada kadar yang tinggi. Jadi ini ialah proses yang sungguh menarik. Dan saya ada satu carta di sini yang menunjukkan pengambilan oksigen oleh hemoglobin. Dan anda mungkin akan jumpa ini dalam kelas biologi. Jadi, ini adalah bagus jika anda faham konsepnya. Jadi, di sini kita ada paksi X iaitu tekanan separa oksigen. Dan jika anda lihat video kimia tentang tekanan separa, anda akan tahu ia bermaksud kekerapan kita bertembung dengan oksigen. Tekanan dihasilkan oleh pertembungan gas. Ianya tidak perlu menjadi gas. Ia boleh berlaku disebabkan molekul juga dan tekanan separa oksigen adalah jumlah yang dihasilkan oleh molekul oksigen yang bertembung dengan anda. Jadi anda boleh bayangkan sekiranya anda bergerak ke kanan akan ada lebih banyak oksigen di sekeliling dan anda akan lebih banyak bertembung dengan oksigen. Jadi ini menunjukkan berapakah kadar oksigen di sekeliling anda bila anda bergerak ke paksi kanan. Dan paksi Y pula memberitahu anda kadar ketepuan molekul hemoglobin. Kadar satu ini membawa maksud yang kesemua kumpulan heme dalam molekul hemoglobin telah mengikat kepada oksigen. Sifar menunjukkan tiada oksigen yang terikat. Jadi dalam persekitaran yang mempunyai sedikit oksigen ia menunjukkan pengikatan kooperasi. Jadi apabila oksigen mula mengikat sedikit demi sedikit ia akan membuatkan lebih banyak oksigen akan mula terikat. Dan nah, sebab itulah cerun ini akan meningkat. Dan anda boleh lihat di sini kita bermula dengan agak landai dan kemudian cerun akan meningkat. Jadi bila kita mula mengikat oksigen, ini akan memudahkan pengikatan oksigen lain. Dan pada tahap tertentu adalah suka untuk oksigen untuk bertembung dengan molekul hemoglobin. Tapi jika anda lihat di sini, ia akan meningkat di situ. Jika kita ada persekitaran berasid yang mempunyai banyak karbon dioksida dan hemoglobin akan direncat secara allosteri. Ianya tidak akan menjadi sebagus ini. Jadi, dalam persekitaran berasid, kita akan ada hemoglobin yang kurang terikat pada mana-mana tahap tekanan separuh oksigen. Sekejap, saya guna warna lain. Jadi, curunnya akan kelihatan seperti ini. Curun ketepuan akan nampak seperti ini. Okey, jadi ini adalah persekitaran berasid. Ya? Mungkin ada sedikit karbon dioksida di sini. Jadi, hemoglobin akan direncat secara elastik supaya ia bebaskan oksigen pada tahap ini. Saya tidak tahu tentang anda. Saya rasa mekanisme ini adalah bijak kerana ia adalah cara paling mudah untuk hemoglobin bebaskan oksigen di tempat yang sepatutnya. Tiada GPS atau robot yang diperlukan untuk memberitahu yang lelaki ini sedang berlari dan dia perlukan oksigen. Ia berlaku secara semula jadi kerana ia dalam persekitaran berasid yang ada banyak karbon dioksida. Ia akan direncat dan oksigen akan dibebaskan dan sedia untuk digunakan untuk respirasi.